Assalamualaikum. Okey, hari ni cikgu akan ajar tutorial macam mana nak join kelas melalui aplikasi Google Classroom yang di-download melalui Play Store. Okey, setelah kamu download, ini adalah antara muka Google Classroom di dalam handphone. So, macam mana nak join kelas? Kamu klik simbol tambah di bahagian bawah, kemudian klik join kelas. Masukkan kelas kod. Kemudian, klik join. Okey, sekarang kamu berada di paparan untuk stream. Apa fungsi stream? Stream adalah untuk melihat apa-apa announcement yang dibuat oleh cikgu. Classwork pula yang mana latihan ataupun untuk kelas saya akan masukkan kehadiran. Jadi, kehadiran dan juga latihan pada tarikh yang berkenaan akan kamu lihat di bahagian classwork. So, klik pada classwork.